warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker, terima kasih kepada Menteri. Saya ingin untuk mengambil bahagian dan nak menimbulkan beberapa persoalan berkenaan dengan P22P0016. Saya melihat bagaimana peruntukan beberapa agensi pendidikan di bawah KKLW ini nampak dikurangkan. Contohnya ialah UniKL. Dikurangkan bajetnya lebih kurang, saya duk kira lebih kurang 38 juta untuk UniKL. MRSM berlaku kekurangan sebanyak 4 juta 250 ribu 500 ringgit. Dan begitu juga dengan Kolej Politek Mara yang berlakunya kekurangan sebanyak 9 juta 250 ribu 500 ringgit. Persoalan saya, kenapa perkara ini boleh berlaku sedangkan ini adalah merupakan soal pendidikan yang sepatutnya tidak boleh untuk dikompromi, kerana KKLW ini menjaga terutamanya dari kalangan masyarakat ataupun orang yang berada di luar bandar, sama ada Melayu ataupun Bumiputera. Inilah institusi yang boleh untuk kita membangunkan intelektual mereka, dan banyak dari kalangan profesional, korporat dan cerdik pandai yang hantar sehinggakan bertaraf profesor di universiti pada hari ini ialah lahir daripada institusi seperti begini, terutamanya daripada MRSM yang kita tahu sebagai pusat untuk melahirkan dan mengambil pelajar-pelajar dari kalangan mereka yang terdiri dari kalangan anak-anak luar bandar. Kemudian kita develop dengan izin, akhirnya mereka ini menjadi orang berjaya. Saya menjadi kepelikan apabila bajet pada kali ini dikurangkan. Begitu juga yang agak ketaranya ialah berkenaan dengan UniKL. MRSM ni dulu saya waktu di Kolej Islam Kelang, kami juga merupakan sekolah asal penuh, termasuklah juga pengerusi yang merupakan daripada Kolej Islam Kelang, asrama penuh ketika itu. Kalau nak bandingkan dengan bajet yang diperolehi oleh pelajar-pelajar MRSM di segi makan dia, kualiti makan dia, kami waktu itu di Kolej Islam hanyalah orang panggil setiap petang kadang-kadang makan ikan, orang panggil ikan jeket, iaitu ikan cecaru saja. Sehingga kan berlaku demonstrasi, barulah bertukar daripada makan ikan jeket kepada makan ikan yang agak baik sikit waktu tu ketika berada di Kolej Islam, merupakan sekolah asam penuh. Sedangkan MRSM merupakan daripada dulu lagi kita melihat makan mereka yang agak baik, sehingga kan ini satu kebaikan kepada anak-anak yang lahir daripada situ. Begitu juga saya nak soalkan berkenaan dengan program Giat Mara pun juga berlakunya kekurangan, iaitu sebanyak 6,131,000 berlaku juga kekurangan. Sedangkan ini merupakan pusat untuk nak melahirkan ataupun nak mengambil pelajar-pelajar yang keciciran, yang mungkin mereka ini dari segi lemah dari segi bidang akademik, tapi mereka Allah Ta'ala berikan kemahiran kepada mereka, maka kita latih melalui Giat Mara. Secara tak langsung ada serampang mata, dua mata. Satu untuk memberikan pengisian kepada mereka, kerana kebanyakan ni kadang-kadang pelajar-pelajar ni terdiri dari kalangan mereka yang keciciran pelajaran dan mereka yang agak ada masalah, tapi mereka boleh ditempatkan ke sini. Jadi saya pun agak tertarik juga baru ni waktu saya pergi melawat di tempat saya di satu kampung. Hebatlah. Saya ingat boleh beri satu pujian lah kepada seorang jurulatih Giat Mara, pergi cari pelajar di rumah. Kebetulan waktu dia sampai di rumah budak tu, saya pun sampai sama untuk nak beri bantuan dan nak panggil budak tu, suruh pergi belajar juga, habiskan juga pengajian dia. Kalau awak tak pergi ni, nanti elang awak tak dapat sebagainya. Nampak satu kesungguhan yang ditunjukkan oleh seorang apa jurulatih yang mengajar di apa pusat Giat Mara di Taiping. Saya rasa satu kebanggaan lah kalau saya
mendapati seorang guru yang seperti begitu, yang begitu cakna mengambil berat terhadap pelajar-pelajar seperti begini. Tiba-tiba kita lihat tahun ini bajet dikurangkan hampir 6,131,000. Begitu juga saya nak bincang berkenaan dengan butiran 0300 Lembaga Pemulihan Penyatuan Tanah Persekutuan Fekra pun juga dikurangkan agak ketara, sehinggakan kekurangan bajet ini sebanyak 198,783,700 ringgit berbanding dengan bajet pada tahun 2017. Pada tahun 2017, Fekra memperolehi 217 juta, tiba-tiba tahun ini diturunkan sebanyak 18 juta. Ini juga saya nak mohon kepada pihak menteri supaya menjawab. Yang akhir sekali ialah saya nak bincang berkenaan dengan butiran 050200 allowance JKK dan juga JKPP yang meningkat. Sebenarnya meningkat tu al-maklum, kita pun tahu sebab apa meningkat, tak apalah, itu rezeki JKK. Meningkat sebanyak 116,369,600 ringgit. Datuk Pengerusi, cuma saya nak persoalkanlah berkenaan dengan kewujudan JKK KP ini di negeri-negeri yang diperintah selain daripada kerajaan yang dipimpin oleh parti kerajaan pusat, seperti mana di Kelantan, seperti mana di Selangor dan juga di Pulau Pinang. Kenapa kewujudan ini masih lagi wujud? Pada saya ialah ini soal pembaziran yang sepatutnya tidak perlu lagi ada. Dalam begitu itu saya rasa yang dilakukan oleh zaman rejim yang lalu dengan izin, sehinggakan wujudnya begitu juga, seperti mana kewujudan pula pejabat persekutuan di setiap negeri yang diperintah oleh parti-parti lain daripada kerajaan pusat. Pada saya pergi kepada soal pembaziran wang dana rakyat ataupun dana awam, sedangkan wang ini sepatutnya boleh digunakan untuk kebaikan ataupun projek-projek yang manfaat terutama dari kalangan masyarakat luar bandar. Terima kasih kepada Datuk Pengerusi, terima kasih kepada Menteri.